Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari kita continue dengan 5.3 power. Okay, so saya nak review sikit pasal power ni. Okay, definition. Definition of power is the rate of doing work when force and displacement is constant. Okay, untuk average power is the total work done divided by the total time. Okay, so awak akan dapat P equal to delta W per delta T. Okay, delta W, okay, W equal to, kita pakai work energy theorem, sama juga dengan delta K per delta T. Ataupun kat sini awak nanti bila kita tengok soalan tutur nanti, kita bertengok K final tolak dengan K initial divided by time. Sorry, delta time. Delta time tu macam change of time lah, perubahan masa. T final tolak T initial. Okay, ataupun average power equal to energy divided by time. Okay, energy ni kalau macam case, ada certain case nanti soalan tutur awak akan guna gravitational potential energy. Okay, untuk power kita adalah, unit dia adalah watt. Okay, watt. Okay, instantaneous power. Tadi average power. Average power adalah kuasa purata kan. Okay, untuk instantaneous power, power at certain time. Okay, katakan pada 2 second ataupun specific time ataupun specific position. Okay, power maksudnya kita nak kuasa pada masa 5 second. Okay, berapa power dia? Yang tu bukan average, itu instantaneous power. Okay, rumus dia adalah P equal to F dot V. Okay, disebabkan ini adalah scalar product, scalar ataupun dot product. Okay, F and V must be in parallel. Okay, parallel meaning kalau parallel cos awak ni, okay, kalau parallel cos mesti sama dengan cos pula, theta mesti sama dengan kosong. Okay, mesti sama dengan kosong. Okay, kita boleh apply equation ni kalau force is constant, tetap, or velocity is constant. Okay, tiada perubahan velocity. Velocity yang sama je kita pakai. Okay, baru kita boleh pakai equation P equal to F dot V. Okay. Okay, so next kita move ke soalan number 1. Untuk soalan power, saya harap tak ada masalah. Soalan energy saya tunjuk semua tu. Try je. Okay, 1 watt is equal to 1 joule per second. Why? Sebab power equal to energy ataupun power equal work done per T ataupun energy per T. So unit joule untuk energy ataupun work done kan, per second. So equal to watt. Okay, unit unit equal to watt. Okay, power is defined as work done or energy converted per unit time. Itu soalan objektif. Okay, kita move ke dalam structure. Okay, number 3. A 20,000 kilogram train produce a power of 1.8 megawatt. Okay, jangan kejut pula MW tu benda kan. Okay, megawatt with a traction force of 398 kilonewton on a level track. Determine the speed of the train. Okay. Okay, determine the speed. Okay, kat sini traction force. Okay, so P equal to F dot V. V equal to power 8.1 times 10 to the power of 6 divided by 398 times the power of 3. Okay, dapat berapa? MS negatif 1. Okay, next. Okay, ni soalan B dia tercampur sekali. Okay, if the train travel on a uphill track with a slope of 12 degree above the horizontal, draw a diagram. Okay, saya dah draw kat sini diagram saya.
and showing all the forces acting on the train and determine the new speed of the train. Alright, kat sini kita tahu ada normal force, ada apa? Weight force, weight, dan satu lagi ada traction force. Okay, traction tu sama macam friction, tapi kita more guna kepada train lah, traction. Okay, sama macam ni. Okay, saya tulis sebagai traction lah. Traction force. Okay, and then dia bergerak uphill ke atas. V. Okay. So, kita nak cari new speed of the train. Okay. New speed of the train. Di sini, dia bergerak dengan bulat ke atas kan. Okay, so saya buat ni X, ini Y. Okay, XY. Okay, so kita cari force yang berada di X, iaitu summation Fx. Okay, summation Fx, ada apa force di Fx? Okey, ada Wx ke arah kiri dan traction pun sama ke arah bawah. Okey, ke arah bawah. So summation Fx, okey, F traction tambah dengan Wx. Okey, tambah sebab apa? Sama arah. Okey, so F traction 398 darab 10 kuasa 3 tambah dengan mg sin 12 degree. Okay, 398 darab 10 kuasa 3 tambah dengan M awak 20,000, 9.81 sin 12 degree. So, how many Newton awak dapat sini? Okay, then kita cari P equal to F dot V. V new sekarang ni sama dengan power, still the same sebab force ni yang tarik sebanyak kuasa banyak ni. Okay, 8.1 10 to power of 6. Okay, divided by, okay, this part yang bahagian sini awak dapat. Okay, dapat berapa ms negatif 1. Okay, lukis dulu supaya awak clear macam mana bentuk dia, baru awak boleh detect. Okay, soalan nombor 4. Okay, a motorcycle overtakes a slow moving lorry. Okay, dia nak potong lori by speeding up from 16 meter per second to 80 meter per second. Okay, for this case, awak tengok dia berubah laju dia daripada 16 ke 18. So, kat sini V is not constant. Okay, bila is not constant, awak tak boleh pakai P equal to F dot V. Tak boleh. Sebab dia berubah, changing. Okay, so yang ni 16 ni adalah U. Ini adalah V. Okay, if the total mass, okay, calculate the required power. Okay, apa yang perlu buat disebabkan oleh perubahan V. Kita tahu, kita boleh cari work done. Kita boleh pakai power equal to work done divided by time. Okay, work done, ingat tak balik? Work energy theorem. Okay, related kepada work energy theorem. Work energy theorem kata apa? Kata kalau ada kerja dilakukan disebabkan oleh perubahan kinetic energy. So, delta K equal to T. Delta K tu apa pula? K final, tolak K initial divided by time. K final, half mv squared minus half mu squared divided by T. So, substitute lah nilai semua ni. Okay, 50 V squared, saya factorize V squared 18 kuasa 2 tolak 16 kuasa 2 divided by 2. Okay, dapat berapa watt dekat? Alright, itu soalan nombor 4. Soalan nombor 5. 1,500 kg car accelerate uniformly from rest to reach 10 meter per second in 5 seconds. Determine the average power. Okay, sama. V is not
constant. Okay, sebab apa? Ni rest ni, U dia sama dengan kosong. Okay, ni adalah V. So, awak boleh cari average power. P equal to W over T. Okay, sama dengan delta K over T. So, awak carilah K final tolak K initial divided by time. Okay, dapat berapa watt. Okay, untuk B, the instantaneous power delivered by the engine at T equal to 2 second. Okay, jadi average. Sekarang ni dia nak power pada masa 2 second. Power pada masa 2 second. Berapa velocity pada masa 2 second? Okay, untuk ini, instant power kita lupakan P equal to F dot V. Okay, berapa velocity pada masa 2 second? Kita tak ada nilai. Okay, kita boleh cari berdasarkan info dekat atas ni. Kita boleh cari acceleration. A equal to V tolak U divided by T. So 10 minus 0 divided by 5, 2 ms minus 2. This one baru acceleration. Okay, so V equal to U plus AT. Kita cari velocity at 2 second. Okay, so 0 plus 2 times 2. So 4 ms negative 1. So power sama dengan F. F ni sama dengan MA. M kita sama dengan 1500 times dengan acceleration 2 darab dengan V at time equal to 2. Okay, dapat berapa watt? Alright. Next, question number 6. Okay, a block of mass 100 kg is being dragged by a constant speed. Okay, constant speed. Okay, so V equal to 5 ms negative 1. Okay, kalau constant speed, acceleration awak sama dengan kosong. Sebab halaju dia seragam, tiada pecutan. Okay, 5 meter per second by applied force of 120 Newton. Okay, determine the rate at which work is done. Okay, ayat ni maksudnya apa? Dia refer kepada power, rate, kadar kerja dilakukan. Okay, so constant speed kita boleh pakai P equal to F dot V. Okay, ingat bila scalar product, kalau dia parallel macam tadi sebelum ni tak apa, tapi sebabkan dia involve an angle of 60 degree, kita kena cari yang parallel part dengan V ni lah, ataupun senang je kita pakai FV cos theta. Okay, cos theta. Okay, so bolehlah substitute nilai ni. F sama dengan 120, V sama dengan 5 cos 60 degree. Okay, dapat berapa watt? Right. Dictate ayat dalam tu constant speed ataupun changing speed. Okay, next soalan number 7. Okay, a lot of 3600 is being lifted vertically. Okay, diangkat secara menegak at a constant speed. Okay, 0.625 ms nanti 1. Okay, more determine the power in the unit horsepower. Okay, 1 horsepower equal to 246 watt. Okay, horsepower dah sudah pakai dekat aircon kan. Okay, 2 horsepower, 1.5 horsepower. Okay, sama juga dengan 746 watt. Maksudnya tenaga digunakan adalah sebanyak 746 per second. Aircon tu lah kalau 1 horsepower. Okay, so kat sini ada weight dan bila lifter ada F lah. Tarik. Okay. Bila lifter diangkat. Tarik pula. Diangkat. Okay, so P equal to F dot V. So F awak kat sini adalah
summation F Y equal to kosong. So F equal to weight. So force awak adalah 3600 darab dengan V. Okay, 0.625. Okay, berapa watt? Okay, dah dapat berapa watt, awak nak convert pada horsepower. Yang ni, okay, divided by 746, dapatlah dalam unit horsepower. Okay, kemudian okay, number 8. Saya rasa ni soalan last untuk saya bincang hari ni. Oh yes. Okay, soalan last untuk saya bincang hari ni. Okay, a car of mass 1,300 kg move with a constant speed of 50 meter per second on a horizontal road before it climb up an inclined road at angle of 10 degree. Okay, so V sama dengan 50 ms. Okay, given that the coefficient of friction between the tires and the surface of the road is 0.05. Okay, so soalan ni ada friction. Determine the power required by the car to move with the same velocity. Okay, saya dah lukis dah force kat sini. Okay, ada apa? Ada friction, ada normal dan ada weight. Okay. Weight. Ada weight. Lepas tu kita nak cari power with the same velocity. So meaning that P equal to F dot V lah. Okay, V kita ada, force kita tak ada. Okay, kita cari force. Okay, first kali V ni yang sama arah yang bergerak dengan dia adalah friction. Okay, yang same direction friction dan juga WX. Okay, so kita cari summation Fx ataupun F net yang sama arah dengan V tu. Okay, sama juga dengan friction plus dengan WX. Okay, sebab apa? Sebab friction ni sama arah dengan WX, kita tambah je lah. Okay, okay, friction. Okay, friction sama dengan mu N normal tambah dengan mg sin. Okay, kita cari part sini opposite per hypotenuse. So kita pakai sin 10 degree. Kita tak ada normal force. Normal di bahagian Y. Okay, so summation Fy equal to kosong. Normal tolak Wy sama dengan kosong. Normal sama dengan mg cos 10 degree. Right. So dekat sini mu awak coefficient sama dengan 0.05. Okay, normal m berapa yang ni? 1000. 1300 kali dengan 9.81 cos 10 tambah dengan 1300 kali dengan 9.81 sin 10. Dapat berapa sini? Untuk Fx ni baru Fx ataupun F net. Okay, kemudian awak just ambil nilai ni kat sini. Okay, darabkan dengan same velocity dia. Velocity tadi berapa? 50. Okay, dapat berapa watt sini? Lanjutkan soalan power. Okay, detect constant velocity ataupun tak. Okay, untuk soalan seterusnya 9, 10, 11. Okay, boleh buat sendiri. Tak berhenti, boleh tanya saya. Boleh mesej tanya saya. Tapi tunjuklah yang kerja awak dulu, boleh saya tak detect kat mana yang salah. Okay, itu sahaja daripada saya. Okay, take serious chapter, take serious tadi. Okay, jangan give up. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.